alam na alam yan din o. Aku bilik bau tu. Kau macam mana betul-betul tipi gudung-gudung modal. Boleh bikin modal. Boleh bikin modal. RM10 cash. Nenek pun tu jadi macam kau dah din. Boleh tak tahu Baiklah. Okay, Mak Safia juga. Mimi. Safia. Okay, Safia. Alhamdulillah. Even after the night before, living our lives of a night before, and in my life, you didn't get my life, you didn't get me there before. Oh, I've got another girl, another fool. Aku mesti cium. Alamak, janganlah.
Otak delete sebab bayar dah lagi. Kau tak ada niat lepas tadi tu. Aduh. Oi, banyak kereta nak lalu ha. Banyaklah kita kena ke kiri ha. Aduh. Nak ke mana dia orang ni? Ini pula. Lah jahanam. Tak gunalah simpang macam ni. Besar ni. Itu pun besar, besar.